Berhubung kapasiti individu dalam sesebuah bangunan, Khairi berkata, majikan mempunyai pilihan untuk memanfaatkan kelonggaran yang diberikan dalam fasa peralihan endemik atau mengamalkan garis panduan tersendiri. Ada majikan yang sudah secara permanen beralih kepada work from home. Ada majikan yang lihat kepada keadaan. Contoh, kalau ramai staf mereka tiba-tiba dijangkiti positif, mereka akan menggalakkan work from home untuk tempoh masa sederhana ni, tempoh masa yang terdekat. Jadi peralihan ke pandemik ini bermaksud tanggungjawab itu kita pulangkan kepada majikan, kepada individu untuk buat keputusan.